Seterusnya untuk berita dari negeri di bawah bayu, kita bersama Jovinia Nur Hazima Radik di studio berita RTM Kota Kinabalu. Nur Hazima, silakan. Terima kasih Nur Afni di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Ketua Menteri Dato' Sri Panglima Musa Haji Aman berjanji akan meneruskan usaha membawa pembangunan ke setiap pelosok di negeri ini selain terus berusaha memperjuangkan nasib rakyat. Menurut Dato' Musa, usaha itu dilaksana menerusi amalan turun padang pemimpin untuk bertemu dan menyelami permasalahan rakyat seterusnya berusaha untuk menyelesaikannya. Dalam pada itu, Dato' Musa berharap rakyat juga terus memberi sokongan dan kerjasama kepada kerajaan bagi memastikan setiap dasar pembangunan dapat dilaksana dengan sempurna. Beliau berucap merasmikan majlis membara Ihya Ramadan di Dewan Terbuka Sekolah Kebangsaan Sibugal Besar, Sandakan. Dalam majlis ini, lebih 1,000 penduduk dari Kampung Sibugal Besar menerima sumbangan menerusi program membara dan Pusat Zakat Sabah Cawangan Sandakan. Kerja-kerja baik pulih 31 kemudahan kesihatan yang terjejas akibat gempa bumi 5 Jun lepas akan dilaksanakan dalam masa terdekat ini melalui peruntukan RM1.1 juta yang diumumkan Menteri Kesihatan. Menurut Pengarah Kesihatan Negeri Dr. Christina Rundi, pihaknya kini dalam proses tender pemilihan kontraktor untuk tujuan itu. Jumlah ini tidak termasuk tiga fasiliti yang masih lagi kita menunggu laporan teknikal, yaitu Quarters Hospital Ranau ini tidak termasuk di dalam 1.1 juta ini. Quarters Hospital ini belum lagi dibuat penilaian secara detailnya oleh Jabatan Kerja Raya. Yang keduanya adalah Quarters Klinik Kesihatan Kundasang dan Klinik Desa Kelawat. Beliau berkata demikian dalam sidang media sempena majlis penyerahan sumbangan kepada warga kesihatan mangsa gempa bumi di Ranau. Jelasnya, baik pulih ini harus dipercepat bagi memudahkan warga kerja kesihatan berkhidmat memberikan rawatan terbaik kepada penduduk setempat. Dr. Christina turut melahirkan penghargaan kepada semua pihak, khususnya Jabatan Air serta Jabatan Bomba dan Penyelamat yang bertindak pantas menyalurkan bantuan air bersih untuk kegunaan Hospital Ranau ketika berhadapan krisis bekalan air akibat banjir lumpur. Sejumlah RM40,950 hasil kutipan derma warga kerja kesihatan Sabah disumbangkan dalam majlis ini. Masyarakat diingatkan agar tidak membuat sebarang spekulasi berhubung isu 1MDB. Sebaliknya menunggu siasatan berhubung perkara itu selesai. Ini bagi mengelak berlakunya perpecahan dalam kalangan masyarakat negara ini. Ingatan itu disuarakan Ketua Pergerakan Wanita UMNO Bahagian Tenom, Datuk Rahmajan Sulaiman Han. Saya harap rakyat sekarang kena bertenang dan kita jangan terpedaya dan jangan emosi terikut-ikut. Kadang-kadang kita tidak tahu ini pihak daripada permainan daripada luar negara. Kita tidak tahu media asing yang terlampau sebenarnya menggempar-gempurkan. Menurutnya, rakyat perlu menilai secara bijak terhadap sebarang isu dibangkitkan, khususnya dari pihak luar dan media asing yang sentiasa menggunakan pelbagai taktik dalam memecah belahkan perpaduan rakyat, termasuk melibatkan kredibiliti pemimpin berprofil tinggi. Beliau turut berharap ketika negara menghadapi pelbagai isu ketika ini, UMNO khususnya Pergerakan Wanita UMNO terus memberi tumpuan kepada usaha turun padang untuk berkhidmat dan menyelesaikan masalah rakyat. Datuk Rahmajan berkata demikian ketika ditemui pemberita sempena majlis berbuka puasa di kediamannya di Likas. Kira-kira 80 pelajar tahfiz dari Sekolah Tahfiz Masjid Bandaraya Likas Kota Kinabalu termasuk ibu dan bapa tunggal menerima bantuan baju dan duit raya dalam majlis ini. Lazimnya dalam bulan Ramadan, anak-anak yatim serta golongan istimewa diraikan menerusi majlis berbuka puasa dan penyampaian sumbangan. Namun berbeza kali ini apabila golongan berkenaan turut diberi peluang bermain di sebuah pusat permainan di Kota Kinabalu. Jelas terpapar keceriaan di wajah kanak-kanak ini. Bagi mereka, peluang seperti ini amatlah bermakna, lebih-lebih lagi menjelang Hari Raya Aidilfitri. Rasa seronok. Jaranglah juga dapat begini macam ni. Tapi bila ada di sini, rasa seronoklah. Seronok dan bergembira dengan kawan-kawan. Melompat-lompat, bergelongsor.
Bagi Pengetua Rumah Anak Kesayangan Sembulan, Amran Sudin, program sedemikian merupakan langkah terbaik menceriakan golongan kurang bernasib baik, khususnya kanak-kanak. Ini satu usaha yang baiklah sebab anak-anak ini sebenarnya perlu digembirakan, dihiburkan. Kerana Islam menganjurkan anak-anak dihiburkan. Bila mereka terasa terhibur, mereka seronok, mereka merasakan mereka diberi pahatan oleh masyarakat. Mereka berkata demikian kepada RTM selepas perasmian Taman Permainan Ocean Play di Kota Kinabalu dan Majlis Iftar bersama kanak-kanak rumah. Disempurnakan oleh Pengerusi Puspanita Sabah, Puan Sri Hajah Hairani binti Husaini. Sementara itu, Pengarah Urusan Ocean Place, Sim Yin Lin menjelaskan, pihaknya membuka pusat permainan itu dengan menampilkan konsep back to basic sebagai langkah menggalakkan kanak-kanak bermain menggunakan pergerakan fizikal berbanding permainan di alam maya. Kita hanya menggalakkan kegiatan fizikal supaya kanak-kanak berpeluang untuk berpeluh, bermain dan berinteraksi dengan kawan sebaya ataupun yang dalam kumpulan yang sama pada masa yang sama. Selain diberi peluang bermain di pusat permainan itu, kanak-kanak berkenaan juga dibawa melawat sekitar 3D Fun Art Gallery yang menampilkan pelbagai lukisan 3D menarik. Sebanyak 13 sekolah menengah termasuk 2 sekolah swasta menerima tajaan akhbar pendidikan tutor terbitan Utusan Malaysia daripada Parlimen Tawau bernilai RM20,000. Ahli Parlimen Tawau Datu Meriap Kenching berharap akhbar berkenaan dapat digunakan sebagai alat bantuan mengajar tambahan dalam kelas bagi meningkatkan kefahaman dan pencapaian murid bagi menghadapi peperiksaan pentaksiran tingkatan 3 PT3 dan Sijil Pelajaran Malaysia SPM. Beliau berucap dalam majlis penyerahan akhbar pendidikan tutor dan buku-buku bacaan kepada sekolah-sekolah di Parlimen Tawau di Auditorium Perpustakaan Wilayah Tawau. Katanya ibu bapa, guru dan pihak berkaitan perlu menggunakan alat bantuan pengajaran dan pembelajaran yang dapat merangsang dan meningkatkan prestasi anak-anak dalam pendidikan. Datuk Mary yang juga Timbalan Menteri Pendidikan Malaysia berharap semua sekolah yang ditaja akan memanfaatkan sepenuhnya penggunaan akhbar pendidikan itu dalam bilik darjah. Seterusnya kita ikuti peristiwa yang berlaku di Sabah dalam diari hari ini. Bermula pukul 10 nanti, Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Musa Haji Aman menghadiri majlis penyerahan sumbangan di Masjid Nur Al-Nizam, Sungai Kayu, Sandakan sebelum menghadiri majlis berbuka puasa di Taman Fajar, Sandakan. Seterusnya pada pukul 1 petang, berlangsungnya majlis Tadarus Al-Quran dan Khatam Al-Quran di Masjid Jamik Putatan. Manakala pada pukul 1.30 petang di Tenam, diadakan majlis penyerahan anak angkat bersempena program sukarelawan antarabangsa ITU-ICT di Tenam. Baiklah saudara, paparan tadi mengakhiri bahan berita dari Sabah hari ini, 12 Julai 2015. Kembali ke Angkasa Puri bersama Nur Afni. Silakan. Terima kasih Nur Hazimah Radik.